Hey yo, what up guys, welcome back to another video. Macam yang kita tahu, semalam saya dapat Lota Mataus ni dekat Epic. Nice. Masa spin yang terakhir, last tu saya cakap kalau saya tak dapat memang saya tak akan top up dah. Tapi nasib baik last-last tu saya dapat. And yang saya dapat tu terus Lota Mataus, yang card lagi special macam tu. Sebab masa dia pusing tu dia color merah tau. Dia color merah tu maknanya korang dapat yang card yang macam ni, yang ada tarikh tu. Contoh macam Mataus ni 1 Julai 1990. So time tu time dia perform. Kalau time korang pusing, time korang spin dia punya pusing kat stadium tu color hijau, ah itu korang tak akan dapat card yang merah ni. Yang ada color-color merah sikit ni korang akan dapat kad epic. Still epic juga, tapi antara korang dapat Beckenbauer ataupun Ruminage. Okay, tapi Ruminage dengan Beckenbauer memang worth it lah kalau korang nak spend untuk habiskan coin dekat pack German yang captain ni. Memang sedap semua. Tapi itulah, kalau Konami baik ada luck, tak banyak lah habis coin. Kalau tak ada luck, itu yang banyak habis coin sampai korang mental. Okay, malam saya dah buat dah review pasal Lota Mataus ni. Tapi itulah, kita versus computer. Tapi hari ni saya nak main untuk versus user. Sebelum tu kita tengok dia punya statistik. Yang ini saya dah full upgrade, dia akan pergi 100 eh. Dekat CB pun dia boleh 100 juga, tapi saya letak dia dekat CMF, lagi sedap. Okay, offensive awareness dia okay, CMF dia ada defense juga. Yang sedapnya saya dah pakai dah banyak kali semalam. Saya dah guna dia. Memang kalau CB korang problem pun, korang boleh gantikan dia dekat CB. Sebab CB pun dia boleh pergi 100. Okay, korang tengok dia punya low pass 90, lofted pass dia 91. Yang saya suka, memang saya suka main shooting-shooting, low range shooting dia, guna dia punya kicking power. Kicking power dia 95. Okay, set piece taking dia 80. Okay, korang tengok, sebabkan dia boleh defense, sebab korang tengok dekat defensive stat dia pun okay juga. Nampak defensive awareness dia 83, tackling 80, aggression dia 83, defensive engagement dia 83. Walaupun dia bukan pure CB, tapi dia boleh defend juga. Okay, kat sini kicking power dia 95. Saya kalau pakai dia memang suka stunning shot daripada luar kotak je. Okay, balance dia 82, stamina dia 96. Ini yang saya suka. Kau nampak stamina 96 ni dah macam stamina Pak Ji Sung dah. Lepas tu kaki dia, kalau saya stunning shot daripada luar kotak penalti, saya tak payah nak fikir nak belah kiri ke, nak belah kanan ke, dapat ruang kosong je saya terus tiny shot masuk terus. Okay, skill shooting dia semalam pun saya dah cerita. Tak apa, kita terus versus user match sekarang. Low. Okay, kita dah jumpa opponent kat sini. Full bar eh. Dia ada bug eh. Siapa yang tak boleh main tu, korang tunggulah next, apa ni, next maintenance. Sebab dia dah keluarkan juga apa ni, news pasal bug korang tak boleh main guna data. Korang kena main guna wifi. Jadi saya pun pakai wifi je ni. Data saya tak cuba lagi. Okay, Mataus saya okay. Tengok kita lawan dengan 4132. 4132 LMF, RMF. Wing dia laju bye. Ini mesti dia nak masuk daripada tepi ni. Akar dengan Mbappe. Depan dia Lewandowski. Ini kalau dia main stunning cross pun, memang depan tu Lewandowski, Ronaldo heading sedap mat. Okay, Robert Lewandowski ke Pak Dodo. Okay, oi, terus long ball. Dia tak tahu kita ada Sule sini. Bang sana. Nice. Ronaldo dah lembab dah. Okay, sini Amrabat. Nice. Okay, Griezmann. Mataus, relax. Biar dia lari dulu. Alamak, ada Saka. Sabarlah. Saya nak attack tu. Bagi saya attack dulu. Okay, balik sini. Mataus. Alamak, pas saya move kat situ, dia lari belah Hana pula. Salah passing. Tak apa, Amrabat settle. Amrabat settle. Nope. Nice. Griezmann. Mantap. Okay, Mataus lari. Okay, shoot. Alright, Griezmann. Mana Mataus saya ni? Okay, saya dah nampak dia. Alah. Nice. Oh, tutup sini, tutup sini. Nope. Nice. Okay, lari. Mataus. Jangan pening, jangan pening. Jangan pening. Lepas tu dia lari tak ingat dunia. Masuk. Stunning. Alah. Okay, okay, tak apa. First try yang baik. Oh, mula. Serius lah, dia main dekat-dekat macam tu. Okay, nice. Apa lagi, terus stunning shot daripada situ. Monumental. Semalam kita dah tengok dia ni celebration. Celebration dia biasa je. Kau nampak kiri kanan dia boleh standby. Stunning shot guna kaki kiri tu, geng. Okay, sekarang saya nak try dia punya low range shooting. Tapi itulah, kalau CMF nak review agak susah sikit. Tapi dia box to box, nasib baik lah. Kalau orchestrator susah. Nice. Dia tunggu apa tu? Okay, dia buat, dia buat, dia buat. Alamak, baik saya tak baling lagi tu. Okay, sini Amrabat. Mataus, passing dia sedap. Sini. Okay, Mataus.
Naik balik. Chun. Okay, terus. Oh, nak standing shot. Okay, Amrabat ada. Alright. Matthäus. Matthäus. Standby Matthäus. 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 Nope. Nope. Ambil. Chun. Ay, tiang pula. Dah macam Haaland lah. Player opener nak shoot-shoot tak lepas-lepas tu. Okay, sebab tu saya suka dia. Aggression dia ada. Nampak? Dia rebut bola pun senyum. Okay, top sini. Okay, itu kalau saya stunning shot tadi. Habis dah tu. Okay, sini. Alah, Ronaldo dia lari. Sabar, top sini. Matthäus. Mantap, sila. Amrabat. Griezmann, nice. Okay, mula lari, lari. Okay, kosong. Matthäus, nampaklah, nampaklah. Itulah box to box. Dah ada ramai kat depan, dia tak nak join pula. Tak apa, kita bagi dia. Terus. Stunning dia tepi ni. Ah, korang nampak stunning dia. Memang sedap. Keeper pun tak boleh nak tangkap bola tu. Okay, kita try dia punya piece taking eh. Tengok, goal ke tak goal ni. 70, berapa je? 73 eh. Tengok siapa dapat tanduk bola dia. Stunning header. Okay, Kimmich. Sabar. Stunning terus dari tepi. Nampak tu. Alah. Mana? Mana Matthäus? Okay. Stunning. No. Kerja nak stunning ke? Okay. Chun. Matthäus. Lari lagi. Lari lagi. Lari lagi. No. Shoot. Stunning. Boom. Terseksa keeper dia. Tahan bola Matthäus saya. Okay, okay, kita bagi Matthäus lagi. Ini sedap kan pakai dia. Dia memang aggression dia tinggi. Tu nak sedap nak win ball dekat opponent. Okay, lawa ni bola dia. Stunning header. Okay, tak kena. Image. Okay, stunning throw. Alamak, ke situ pula. Okay, 1-0 baru. Banyak juga saya shoot. Berapa on target? Shoot on target 6 eh. 7 kali shoot. Satu je yang miss. Okay, mungkin saya takkan pakai goal poacher kat sini. Kita letak Cruyff kat depan ni. Alright, Cruyff kita buat SS. So, mata saya akan ke depan lah. Sebab kita tak ada goal poacher kat depan. Okay, dia masuk siapa? Okay, Mbappe dia letak CF pula. Tak cukup laju ya. Okay, Matthäus passing. Ni. Alright. Matthäus dari depan. Terus stunning. First time shot stunning. First time shot stunning. Itu kiri lagi dia bagi tu. Okay, kita try lagi dia punya corner. Okay, corner dari Matthäus. Alright, lawan bola ni. Tanduk. Mula. Bagi Matthäus. Terus stunning. Stop it. Get some help. Memang kerja saya memang stunning eh. Matthäus saya ada satu job je. Stunning, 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 stunning. Jangan kalah pula game ni. Alright. Sana Musiala kejar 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 kejar. Okay, Tok dia nak pasir mana? Okay, Sule. Nice. Griezmann. Alright. Matthäus saya dah lari. Chun. Okay, stunning. Boom. Wah, korang nampak tu. Tapi tak gol-gol dari tadi. Semuanya on target. Hai, banyak sangat pause dia ni. Nak masuk ke division 2 ke apa? Okay, ni corner yang kali keberapa tah. Alright. Tanduk. Mula. Dia nak member dia juga. Satu negara dia tanduk. Baru gol. Mantap, set piece taking pun dia ada. Sekarang ni saya tengah lori shooting je pakai dia ni. So, tajuk video ni spam stunning shoot. Oh, Mbappe. Nice. Matthäus. Sana. Sabar. Bagi Matthäus lari dulu. Okay. Okay. Matthäus. Daripada jauh pun kita try lah. Mentang-mentang dia 2-0 kan. Main try-try je lah. Sabar-sabar. Banyak masa lagi. Boleh ni. Boleh go lawah ni. Okay, Cruyff. Oh, sabar. Okay, Chiesa. KDB. Tutup dia. Janganlah buka sana. Saka. Tekan. Alah. Ui. Eh, serius Sule. Dia tanduk bola tu. Sule lagi. Tak sia-sia saya max scander. Tak sia-sia saya max scander. Ah, lari depan. Okay. Sini. Alah. Matthäus. Jangan kejar Matthäus. Duduk depan je.
Alright, epic, epic save daripada ni bhai. Daripada Sula. Nice. Ni. Matheus lari. Alah, tak nak lari pula. Alright, sini. Bagi sana. Alright. Matheus. Okay, fake shot belakang. Masuk. Okay, shoot. Alah, lambat pula. Lambat-lambat. Santai, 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 santai. Kita ada Sula kat sini. Haha, keluar. Huh. Keluar. Eh, masuk lagi. Siap betul. Okay, minit 80. Boleh ke saya score pakai dia lagi? Matheus. Nice. Kaki panjang ada. Alright. Dia nak throw ke depan. Kita ada Sula. Tahan dia, tahan dia. Oh, nampak badan Sula tu. Besar gila. Okay. Skimmage. Alamak. Sini, tahan, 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 tahan. Tahan sini. Okay. KDB. Sini. Alright. Sini. Okay. Chiesa. Yang tak sempat je nak ni. Nak skor pakai dia lagi. Ah. Terus bola ke depan. Terus bola ke depan. Okay, mula. Tanduk. Nice. Alah, terus menang. Naik division 2 balik. Satu skor pakai dia. Lepas tu lagi satu dia assist. Tapi korang nampak lah, dia punya shooting semua on target. Dia tengok eh, on target dah berapa. Semua shooting 12 kali shoot, 9 on target. Korang rasa saya shoot ada orang lain tadi? Tak ada kan? Semua Matheus kan? Korang kalau dapat dia, stunning shoot je daripada luar. Memang sedap gila. Okay guys, itu sajalah video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye bye.